So macam mana sekarang? Ai memang tak ada buat. Bukan nak macam mana ni cik. Kalau kamu kata kamu tak hantar, dan kenapa ada lagi satu kepingan IC di bungkusan tersebut? Oh, so sekarang ni ada ai punya IC dengan 3 ATM card lah. You suspect dalam pos laju, betul? Yes, correct. You buat panggilan dari mana? Not photostat IC. Ini original IC lah. Not photostat IC. Yes, it was a physical IC. Oh, physical IC. Okay. Okay, kalau saya rasa macam kamu tak dapat dengar, kamu macam tak dapat dengar saya explain dengan jelas. So dekat sini saya bagi satu manager saya lah yang bakal bagi dia akan explain lebih detail state of me lah. Okay, boleh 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 boleh. Sebab saya pun boleh ya. Saya pun tak saya pun Encik macam tak dapat tangkap apa yang saya maklumkan kepada Encik. So dekat sini Encik boleh tunggu sebentar. Saya maklumkan ini kepada senior officer manager saya yang Fidaus nama dia. Fidaus, okay. You are calling from pos laju. So kamu tunggu sebentar, saya pasang kalian ini bagi manager saya Fidaus yang extra bagi. Okay. Ya? Alright. Cepat sikit. Hello, selamat pagi. Hello, selamat pagi. Okey, Encik. Dekat sini nama saya Fidaus Muhammad. Okey, ni Encik Azirul Hafiz ya? Ya, saya. Okey, Encik Azirul. Sama Encik Azirul. Tadi yang Encik bercakap dengan secara pegawai saya, Encik kurang faham ke macam mana? Sebab saya difahamkan, dia kata saya ada macam buat penjualan IC haram dengan ATM card. Saya tak ada buat pun. Sebab macam mana boleh ada pula? Oh, maksudnya dekat sini bukan Encik yang hantar barang ni ke? Macam mana ni Encik Azul? Oh, bukan saya yang hantar. Nama Encik ni? Bukan saya yang hantar. Bukan Encik yang hantar? Haa. Tapi saya akan buat satu lagi verify lah. Ini Encik Azirul punya nama ni dalam ejaan Azirul Hafiz bin Ismail Ismail, betul? Okay, betul. Dan juga nombor kad pengenalan Encik ni 79090712503, betul? Okay, betul. Maksudnya kami jumpa ada satu IC Encik dalam bungkusan ni. Encik punya IC ada pada Encik ke macam mana ni? Ada pernah hilang? Ada lah. Ada dengan saya lah. Tak pernah hilang pun. Tak mungkin juga kan Encik. Sebab kami buat imbasan ada jumpa satu IC. Jadi dekat sini, kalau Encik kata IC Encik ada pada Encik, minta maaf juga lah. Sebab kami call ni nak buat satu pengesahan. Sebab okay. Kalau macam tentang kalau nak hantar barang ni, sebab untuk pengetahuan Encik juga, sebab apa kami nak call. Barang ni, macam perkara ni ada juga pernah berlaku lah. Sebab itu kami diarahkan untuk buat pengesahan kepada Encik. Okay. Ada juga sebelum ni, ada juga orang pernah gunakan Post Malaysia untuk hantarkan bungkusan sedia ada IC ATM card untuk membuat penjualan akaun haram. Jadi dia ada maklum tak dengan Encik tadi yang pihak polis ada mungkin akan ambil tindakan dengan Encik? Oh, tak ada pula. Sebab apa pula nak ambil tindakan? Saya tak buat pun. Macam ni, cuma saya nak bagi tahu lah. Sebab sekarang ni pihak polis Sabah syaki Encik hantar bungkusan ni untuk membuat penjualan ikan haram. Okay. Jadi dalam masa 2 jam lagi okay, mungkin pihak kita akan bekukan ke semua ikan dia bersama Encik lah. Oh, dia nak bekukan. Tapi kalau Encik bagi tahu saya, yes betul. Sebab apa dia nak akaun? Sebab apa dia nak bekukan akaun lah? Saya tak ada buat salah pun. Okey, macam ni. So, Encik pun dah cakap dengan saya memang Encik tak hantar pengusaha ni kan? Betul. Memang tak hantar. Okey, baik. Jadi, so, kita ni pun cakap ada recording. Apa yang saya nasihatkan Encik, okay, Encik mesti buatkan satu laporan polis dengan pihak polis Sabah. Okey, so, boleh. So, kat sini Encik punya IC ada pada Encik dan Encik pun tak pernah hilang IC kan? Betul, tak pernah hilang. Okay, baik. Jadi minta maaf lah, saya cuma nak tanya macam baru-baru ni Encik ada bagi maklumat Encik ni kepada sesiapa ke, ada mohon apa-apa ke? Tak ada mohon apa-apa, kredit kad ke, tak ada mohon apa-apa. Oh,
Okey, baik. Jadi dekat sini nanti saya akan minta bantuan satu daripada pihak Polis Sabah. Nanti saya akan berhubung ke sana. Kalau bantuan saya diterima, saya akan serahkan talian Encik ini kepada pihak Polis Sabah lah. Maksudnya nanti Encik sendiri yang bagi keterangan supaya dapatkan satu surat report. Encik faham tak? Faham. Okey, baik. Jadi dekat sini saya cuma nak jelaskan sekali lagi lah sebab dalam bungkusan ni kami kesan ada 3 keping ATM card dan satu original IC dikatakan Encik punya. Jadi Encik pastikan dengan saya, Encik tak ada hantar bungkusan ni. Nanti dekat sini saya akan gunakan nama Post Malaysia hubungi Balai Polis Sabah. Maksudnya nanti Encik tak payah tutupkan talian. Okey. Saya akan serahkan talian Encik, pihak polis kepada Encik. Dan saya akan bagi maklumat lah kepada Encik sediakan pen dan kertas. Okey. Boleh. Okey, Encik tulis nama saya dahulu. Nama saya Firdaus Muhammad. Okey. Okey, dan saya daripada Post Malaysia, Kuala Lumpur, headquarters. Okey, Encik tulis dekat sana, ini nombor dokumen dia. JSJ. Lagi? 178958. Okey, Encik tulis nombor bungkusan ni EP. Lagi? Penang. Lagi? 1789. Okey. 45388. Okey. Lepas tu belakang dia ada MY. FY, okey. Ini nombor tracking pasal MY. Ini nombor tracking yang bungkusan tu lah. Yes. Yang belakang sekali tu tadi ada MY ya, Encik. MY Malaysia itu. Okey, dan Encik tulis kat sana juga kandungan bungkusan tu ada satu keping original IC dikatakan Encik punya. So dia, dan juga ada 3 keping ATM card. So you scan dalam I punya parcel ni ada 3 keping ATM card dengan I punya IC original lah, betul? Maksudnya pihak Sabah membuat imbasan dekat bungkusan ni, imbasan keluar dan ada terdapat 4 keping kad. Satu dikatakan IC dan 3 adalah dikatakan ATM card. Okay, jadi itu dekat sini Encik tulis juga tarikh penghantaran tu tadi. Bila? 20 Julai. 20 Julai eh? Okay, tahun ini. Okay. Okey, penghantaran ni daripada Ceras Kuala Lumpur. Oh, Ceras Kuala Lumpur eh? Balu Sabah. Dihantar daripada Ceras ke Sabah lah? Okey, alright. Okey, baik. Jadi saya takut ada kesilapan. Encik boleh bacakan semua yang Encik salin tadi dari nama saya hingga maksudnya tempat penghantaran. Fidos, kalau salah, saya betulkan. You punya nama Firdaus Muhammad, you daripada Pos Sabah. So, namanya... Saya bukan Pos Sabah. Saya... daripada Pos Malaysia, Kuala Lumpur, headquarters. Oh, HQ, dari bumi eh? Bukan, ya betul. Bukan ke betul? Jalan Sultan Isyamuddin. Jalan Sultan Isyamuddin, ya betul, dari bumi komplek. Dekatan pasal sini. Sebab kena jelas lah sebab wife saya dekat Pos Laju, kat HQ, kat dari bumi. Oh, mesti Encik pun dekat Pos Laju. Tapi dia kata kalau Jalan Isyamuddin tu dia tanya branch mana? Saya tingkat satu ni, Encik. Tingkat satu, okey. Tak apalah. Jadi Encik boleh bacakan tadi dokumen number. You punya nama Firdaus Muhammad, you punya staff ID apa? JPL. JPL? 23-2305M. Okey, alright. Cantik. Okey, lagi Encik yang saya kat tadi boleh bacakan untuk saya? Okey, I just nak tanya lah. You dah berapa lama lah buat kerja macam ni ya? Just sajalah nak tanya. Macam ni cik, cikgu lama. Tak, Encik Firdaus Muhammad eh? Ya, saya. Saya jangan tanya. You, sorry lah tu sikit nak tanya sikit. You celik agama apa lah? Islam ke? Atau non-Muslim? Yelah, saya agama Islam. Apa masalah ni cik? Tak, I just nak tanya lah. You dah lama ke you just, you know, call orang and then bagi tahu dia from, dia ada send out everything? Oh,
Okey, Encik nak tanya saya tentang perkara ni. Sebab kita ni cakap adalah under recording, Encik. Sebab kat sini, kami daripada pos Sugar. Okey, kat sini, saya cuma jalankan tugas saya dan bagikan notice untuk maklumkan kepada Encik. Okey, sekiranya Encik tak buat apa-apa laporan ataupun ambil apa-apa tindakan tentang ini bungkusan, mungkin tak polis akan ambil tindakan terhadap Encik lah. Yelah, sebab Encik ada apa-apa lagi? Sebab saya pun dekat Bukit Aman ni. Saya pun staf polis. So sekarang ni ramai orang tengah dengar you punya recording. We are centralized in Bukit Aman. So that's why I tanya you. That's why I tanya you. You agama Islam ke bukan? Are you Muslim or non-Muslim? Yes, saya Islam. So you dah berapa lama kerja dengan agensi ni? Maksudnya agensi? Yeah, you okay. How long have you been working? Habis kat situ je.